بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Di alam nyata dan di alam maya Alhamdulillah pada hari ini Isnin 11 September 23 Bersamaan dengan 25 Safar 45 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Bahrul Mazi Kitab kita nama dia Bahrul Mazi jilid yang kedua muka surat 91 ataupun yang versi rumi cari masalah 186 qala al musannibu rahimahullahu taala babu kam faradallahu ala ibadihi minas salawat bab 186 ni bab pada menyatakan beberapa yang telah difardukan Allah atas hamba-Nya daripada segala sembahyang. Ha, itu bahasa Syekh Marbawi. Jadi para jemaah sekalian alhamdulillah kita telah tamat perbincangan bab azan. Bab azan sudah selesai. Sudah azan nak solatlah pula. Ha, itu dia panggil tartib mantiqi, susunan secara teratur. Mau nak solat azan dulu. Kita dah belajar dalam siri-siri azan yang lepas Azan ini Walaupun kita nak solat seorang Azan Solat Jumaah secara kecil-kecilan Azan Duduk mana pun azan Kecuali untuk Bila yang Gopoh Bila orang ceramah panjang sikit Tak mau azan Kita kata itu cerita lain Kita belajar betul-betul Tanggungjawab azan ini bukan kecil besar kerana dia satu sunnah jangan sewenang-wenang digugurkan azan dengan sebab lewat sikit habis kuliah setelah selesai azan sekarang kita masuk pada bab salat bab pada menyatakan berapakah bilangan salat fardu yang telah difardukan oleh Allah ke atas hamba-hamba dia Ketahuilah kiranya wahai saudaraku. Nah, ini bahasa bunga-bungaan orang lama. Sa -sa dia panggil sastra seni. Masuklah kita sekarang menyebutkan asal kejadian sembah yang lima waktu. Maknanya sekarang kita nak cerita tentang kronologi azan at maaf kronologi solat lima waktu. Bukan azan. Asal kejadian solat lima waktu. Mari mana? Asalnya berapa solat? ini cerita kata Syekh Ibnu Al-Arabi. Tuan-tuan perhati Al-Arabi kalau ada alif lam itu mana Ibnu Al-Arabi Al-Maliki faqih Maliki dan juga seorang ulama tafsir dan dia juga ada syarah kepada kitab al tirmizi Sesanya telah menyebut oleh ahli tarikh mana ulama sejarah telah menyebut bahawasanya sembahyang itu pada awal Islam zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya di Mekah iaitu dua rakaat. Permulaan solat dua rakaat ya solat dia. Sehinggalah Allah Taala naikkan Nabi kita ke langit Mi'raj maka diperdukan ke atasnya dan ke atas umatnya 50 waktu 50 sembahyang lima, satu, satu, hari satu malam lima puluh kali kemudian dikurangkan dikurangkan dia sampai tinggal lima waktu sebagaimana maklum sekarang yang kita perbuat kita main matematik sikit nanti di akhir ni anak nak tanya soalan kepada para jemaah di alam nyata, di alam maya andai kata 50 ni tidak dikurangkan satu hari satu malam kita ada solat 20 ada ada waktu 24 jam, 24 jam kali dengan 60 minit bagi dengan 20, 50 waktu tinggal berapa minit setiap azan. Ha nah, sekejap lagi tuan tuan jawab. Demikian hadisnya telah dikeluarkan oleh Imam Al tirmizi rahimahullah dengan katanya. Tengok hadis nombor 55. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala فرضت على النبي صلى الله عليه وسلم ليله أسرية به الصلوات خمسين ثم نقصت حتى جعلت خمسا ثم نوديا baik kita ambil apa ni iko uh, terjemahan dia الله تعالى النبي صلى الله عليه وسلم pada malam Isra' Isra' Mi'raj tu yakni malam Allah Ta'ala jalankan dia dengan menunggang buraq dari Makkah ke Baitul Maqdis langsung terus naik ke langit itu tak naik buraq dah buraq dia ikat dia, dia di tambak di Baitul Maqdis langsung terus naik ke langit itu akan sembahyang 50 waktu solat summa nuqisat Sumanuqisat so, hatta ju'ilat khamsa Kemudian daripada Allah Ta'ala telah perdukan 50 sembahyang Dikurangkan dia dengan 9 kali ulang alik Munajat Sehingga jadilah dia 5 kali solat Kita kata Alhamdulillah tinggal 5 aja. Ha, kalau tidak 50 waktu Berapa minit satu waktu kita nak solat Bila kita mau makan, bila mau tidur, bila mau kerja Jawabnya memang tak cukup masa sebab jadi kurang itu ialah ini ini, ini dia panggil hadis yang menceritakan tentang perkara yang tersebut sebab jadi kurang itu ialah manakala munajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kehadrat Allah Subhanahu wa taala maka diwahyukan kepada baginda barang yang diwahyukan di mana ni nabi kata naik sampai langit ketujuh naik lagi sampai ke sidratul muntaha Kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dibawa menghadap Allah Azza wa Jalla dan berkata-kata dengan Allah. Berkata-kata dengan Allah. Secara direct tanpa perantaraan Sayyidina Jibril alaihi salam. Dan di firman Allah Taala baginya Muhammad aku telah aku fardukan ke atasmu dan ke atas umatmu 50 sembahyang pada tiap-tiap sehari semalam 50 waktu tadi kita dah tanya jawab ada soalan berapa minit ha? 28 minit macam mana mau mau hidup 28 minit solat 28 minit solat kalau kekal 50 ha, maka tengok apa jadi Setelah menerima 50 solat, Nabi terimalah itu arahan itu apa ni pemberian daripada Allah Azza ha? wa Kemudian daripada itu maka turunlah Nabi sallallahu alaihi wasallam kembali sampai kepada Nabi Musa alaihi salam pada langit yang keenam. Nabi turun sampai ke langit keenam jumpa dengan Musa semula. Maka ditanya Nabi Musa akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apakah yang difardukan Allah bagi engkau dan ke atas umatmu?" Nah, Musa tahu dah kalau pergi bunajak ni mesti ada sesuatu yang Allah Taala anugerahkan. Mu dapat apa Muhammad? Jawab Nabi SAW ialah 50 kali solat setiap hari. Kata Musa, Ya Muhammad. Hendaklah kamu kembali munajat ke hadrat Allah. Dan pohonkan kurang daripada itu. Kerana umat kamu itu orang-orang yang daif, lemah. Tiada tersempurnakan sebanyak demikian. Dan aku telah mempunyai umat yang gagah. Bani Bani Israel itu pun tiada terjunjungnya apa yang disuruh oleh Allah Azza wa Jalla. Aku nabi kepada Bani Israil yang kuat pun tak mampu, umatmu daif, lemah pergi naik minta kurang. Ha, nabi Musa sebagai penasihat yang baik. Hendaklah kamu bermohonkan kurang. Mengada Allah Taala minta kurang. Maka Rasulullah SAW alaihi wasallam pun naik lagi menaja ke hadrat Tuhan dan memohonkan kurang maka dikurangkan Allah taala 5. Nah, nabi kita naik tinggal lagi 45. Kemudian kembali pula turun dan berjumpa dengan Nabi Musa, lalu Nabi Allah Musa pun menyuruh naik semula. Naik lagi 5 tak cukup, lagi 45 baru. Naik-naik minta semula. Kerana tiada terkuasakan oleh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengerjakannya, maka nabi kita naik naik sehingga sembilan kali Nabi kita naik munajat minta kurang. Maka sampailah tinggal lima waktu lagi, tinggal lima orang. Sembilan kali dah kurang. Dan berjumpa dengan Nabi Musa AS. Musa kata apa? Berapa tinggal? Lima. Maka disuruh juga oleh Nabi Allah Musa naik munajat minta kurang lagi daripada lima itu. Naik minta lagi. Ah, lima pun tak cukup tak kuat lagi umatmu ni hmm, Masya Allah Maka dijawab oleh Nabi SAW Ya Musa Sekarang ini telah dikurangkan Allah Sembilan kali lima Dan tinggal lagi satu per sepuluh Tinggal lima je lagi Mu nak suruh kurang lagi ah, penat. Maka betapalah Sudah banyak kurangnya Tiadalah lagi upaya aku menunjukkan muka kehadrat Allah kerana meminta kurangkan lagi itu Malulah aku Sudah banyak itu telah dikurangkannya Maka aku nak minta lagi Tidaklah lagi aku pergi nah, Jadi Nabi kata cukuplah Musa Malu dah aku nak naik ni Nak naik pula malu dah Kita pertahanlah lima waktu ni Maka setiap itu dia dengar suara Sebagai riwayat dari Abi Hurairah radhiyallahu Kemudian dengar suara Ya Muhammad Innahu la yubaddalul qawlu ladaya Wa inna laka bihadhal khamsi khamsin Allahu Akbar Kemudian terdengar suara Ya Muhammad Bahawa tiada ditukarkan akan cakap di siku Ia aku suruh lima puluh sembahyang Maka iaitu lima puluh Sembahyang jua Pada pahalanya Tiada aku kurangkan tetapi aku rengankan pada mengerjakannya iaitu lima sembahyang gati lima puluh. Ha, jadi Allah Ta'ala bagi tahu Muhammad. Tak apalah membuat lima pun. Lima sekali solat diganda dengan sepuluh. Maka bermakna lima puluh. Dari sudut konsep. Dari sudut pahala lima puluh. Tapi amalan lima saja. Kata Alhamdulillah tuan-tuan. Ha, kalau tidak tak kerja buat kita lima. Hak lima waktu ni pun ramah pula. Hak tak solat dah. Tak semaya ramah pula zaman kita ni. Hak solat tak pergi masjid pula. Maya di rumah sendiri. Kita hak jaga solat ni pun bak khusyuk pula. Allah sangat menakutkan kita. Nasallahu alafu wal afiyah. Kita minta Allah Taala maafkanlah kita ya Rabbi di atas kelemahan kita, taksir kita, kurangnya kita. Kualiti solat kita kurang tapi kita buat juga kerana menurut perintah Allah Azza wa Jalla jadi di sinilah kita kata konsep 50 masih kekal dengan 5 tapi kita kena ingat Allah Taala sebut dalam ayat lain inna salata anil fahsya'i wal munkar solat itu menghalang seorang itu daripada benda keji dan benda mungkar. Solat Allah Taala halang daripada benda keji dan benda mungkar maka dengan itu para jemaah sekalian kita kena sedar dan kita kena insaf bahawa Walaupun kita solat jauh-jauh Subuh pukul 5.30, pukul 5.50 Zohor pukul 1 suku contohnya Tapi kita kena ingat Setiap 28 minit jangan lupa Jangan lalai kepada Allah Azza wa Jalla Kalau nak buat maksiat contohnya hey, Aku ada Allah Aku mesti mengabdikan diri kepada Allah 24 jam kita kena abdikan diri Maknanya kita kena ingat kepada Allah Taala Dalam masa 24 jam Setiap 28 minit ingat ingat. Maka insya Allah tidak ada masa, tidak ada ruang untuk kita melakukan maksiat dan mungkar, kalaulah konsep solat itu masih lagi berlegar dalam kepala kita, masih lagi terpahak dalam hati, nah, tapi kalau kita solat tak ingat, tak gitulah jadinya tengah duduk semaya, duduk memikir nak buat benda maksiat, lepas solat tak ada, tak ada sudah lagi semaya, duduk mengutuk orang lepas mengutuk orang, pergi ke jabak cari riba dengan rasuah kita kata, la hawla wa la quwwata illa billah Kata Abu Isa bermula hadis ini Hasan lagi sahih dan hadis ini telah dikeluarkan dia oleh Imamul Bukhari dan Muslim dalam sahih keduanya dengan panjangnya dari awal Isra sampai ke Mi'raj. Jadi hadis Isra Mi'raj ini panjang. Bila mari masa Isra Mi'raj baca hadis-hadis ini cukup tak sedut cari cerita pelik-pelik Nabi jumpa tu Jopo ni banyak benda yang diceritakan itu tidak sahih. Alhamdulillah tamaklah kita kisah solat. Kita berpindah kepada bab 187 babu ma jaa fi fadlis salawatil khams. Bab yang telah datang ia pada menyatakan kelebihan fadilah sembahyang sembahyang lima waktu. Jadi apa dia fadilah? Apa dia kelebihan yang kita kena ingat. Ketahuilah kiranya wahai saudaraku Bermula sembahyang lima waktu itu datang beberapa hadis Menerangkan kelebihannya dan dosa besar meninggalkannya Maka di sini menerangkan bahawasanya Sembahyang itu menghapuskan segala dosa Dosa kecil di sini Tanda itu Sebagaimana hadisnya dikeluarkan oleh Imam Tirmizi Hadis nombor 56 Dengan katanya An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala As-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al-jumu'ati kaffaratun lima bainahunna ma lam tughshal kaba'ir Diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda ya Bermula sembah yang lima waktu itu dan satu Jumaat Kita kena break salah satu Solat lima waktu Jumaat hari ini sampai Jumaat akan datang Yang dihadapannya ialah kafarah Penghapus dosa Bagi segala dosa di barang yang diantaranya selama tiada mengejarkan dosa besar Syarat dia je Syarat dia nya Malam tarusal kabair Ha, hadis ini Maka dengan hadis ini dapatlah tahu akan seorang itu jikalau tiada lupuk daripadanya sembahyang lima waktu pada tiap-tiap hari Nasaya jadilah sembahyangnya itu membersihkan dirinya daripada segala dosa. Mana dosa-dosa yang kecil di antara solat-solat ni bila kita solat gugur dilik balik. Ah tu mai lain pula dilik pula. Dosa kecil. Dosa besar perlu pada taubat Taubatan nasuha, taubatan nasuha. Begitu juga seorang yang sembah yang Jumaat, apabila sembah yang ia akan satu Jumaat saya tujuh hari kemudian daripada Jumaat itu bersih dirinya, daripada segala dosa selama tiada didatangkan dia dosa besar, dosa besar tak pada dengan kafarah, dia perlu pada taubat, taubatan nasuha dengan syarat-syarat dan SOP taubat yang telah kita bincangkan. Contoh di sini. Nah, dia buat contoh seperti tulis awal. Nah, no. awal. Tulis pelajar. Antara dosa besar yang biasa dibuat oleh orang meninggalkan sembahyang lima waktu. Dia tak sembahyang lima waktu, dia sembahyang jumaat ya. Nak suruh hapus dosa seminggu. Mana boleh kata? dan derhaka pada ibu bapa naudzubillah kita dengan ayah kita cengeng sokmo cakap beking marah-marah jangan dosa so besar itu dan berzina naudzubillah dan makan riba memberi ataupun mengambil rasuah tabah sikit sebab Malaysia ni kalau tak sebut rasuah tak boleh ustaz ni dia tetap peka dengan suasana ha. Sebab itulah kita sekarang ini Ada grup kumpulan membasmi rasuah Menghapuskan rasuah Kita tengoklah setara mana nak hapus Jadi kalau kita hapus sungguh Selamat Tapi kalau cakap yang nak hapus Maka itu dia panggil cakap-cakap yang Kita boleh tengok Siapa yang benar dalam dakwaan ini Dan mengumpat ah, Hak ni kena berlaku ni hok duduk atas masjid pun kena hok ada kepiah cecit atas kepala pun kena hok pergi Mekah pun kena lagi Bagi eh, bahagian mengupak dan mengacum ha apa dia mengacum ni boleh belajar batu api dia panggil namam batu api duduk lagakan orang dan lainnya dimingklah ia dari satu jumaat pada satu jumaat apabila ia sembahyang nasaya bersih dirinya daripada dosa dalam seminggu itu mana kita habis ni kita dili abi dosa-dosa kecil kita, lepas tu mula balik pula. Nauzubillah. Hanya dosa besar tiada bersih ya melainkan dengan taubat. Kata Abu Isa bermula hadis ini hadis hasan lagi sahih. Setelah kita semak dalam kitab lain mengatakan hadis ini rawahu Muslim. Mana hadis sahih dalam Muslim. Alhamdulillah. Kelebihan selawat kelebihan solat ni banyak panjang sangat kelebihan solat tu kita panggil banyak sangat dia punya dia punya apa dia punya kelebihan kalau kita nak tuan syekh kita tak mahu panjangkan cukuplah solat itu fardu Allah Taala tak fardukan melalui perantaraan Jibril alaihis salam bahkan Allah jemput baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menerima solat di mana di langit atas pada siratul muntaha Nabi dijemput dan diberi secara terus kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada pendoam apa ni dosa tinggal solat, insyaallah tuan syekh akan sebut nanti dosa-dosa meninggalkan solat. Jadi kita tunggu di sana sebab panjang perbahasannya. Cuma ana peringatkan kepada kita para asatizah, imam-imam pendakwah-pendakwah, ada sebuah kitab Nama dia Wishahul Afrah Kitab Jawi Ana ada khatam kitab ini Di akhir kitab Dia bawa hadis tentang 15 perkara Dosa orang yang tak solat Di dunia Dalam kubur, di akhirat Kita mengatakan Dosa tinggal solat, dosa besar Tetapi hadis yang menceritakan 15 tadi palsu, jangan disebarkan Ana dengar seorang ustaz duk bawa hadis ni cerita macam ni bila kita tegur dia <gaduh> dia kata apa sedak cerita tu habis kalau saya tak bawa cerita ni tak ada lah cerita kita kata orang tak takut tinggal ke solat dengan hadis palsu memadai kita bagi tahu bahayanya tinggal solat melalui al-Quran melalui sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah cukup yang sahih tak perlu lagi cerita hadis-hadis palsu. Kenapa? Nak ambil juga bila kita tahu dah benda tu palsu. Benda tu tidak sahih, tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini berbahaya. Pendakwah-pendakwah teliti kita dalam bab hadis-hadis ni sebab pendengar-pendengar dia tak tahu, dia dengar je. Dan kemudian mari pula anak-anak kita hak pandai main internet, dia potong kad dia punya apa ni hadis tadi sebar dalam dunia ni jadi bila kita nak minta maaf dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah kita mengetahui hadis itu ada tidak sahih. Kita ambil satu lagi bab insya-Allah sempat dengan masa. Babu ma jaa fi fadlil jamaah. Ha ni. Tengok masalah 188 bab yang telah datang ia pada menyatakan kelebihan sembahyang berjamaah Mudah-mudahan para jemaah dengan adanya dengan adanya bab begini dan kita belajar, kita dengar akan menguatkan semangat kita untuk istiqamah salatul jamaah. Dan kita seru anak-anak cucu kita untuk bersama kita dalam salatul jamaah dan kita panggil semua ahli-ahli qaryah -ahli kita untuk salatul jamaah. Inilah tanggungjawab kita menerima beramal dan berdakwah. Jangan jangan rasa nak selamat seorang ya, tak apa dah. Aku tak pernah tinggal solat jemaah. Tapi anak kita tak pernah bawa pun ke masjid untuk solat jemaah. Yang bawanya nyuh hok kecil-kecil Waktu orang ke solat duduk duduk yoya tu, hak tu mari. Hok besar tak mari. Ini kita kata terbalik. Patut hak yoya ni lah duduk rumahnya. hok besar-besar tu, hok pandai, hok memayis. hok pandai solat dah tu, tu dibawa mari. Tapi tukar hari ni, hak kecil bawa, kau Ustaz tinggal Allahu Akbar Ada satu projek yang saya kempen Nama dia masuk syurga sekeluarga Mudah-mudahan tuan-tuan terimalah Projek kita ni Kita bawa semua anak-anak kita Keluarga kita datang ke masjid Untuk solatul jamaah Kalau ada majlis ilmu kita dengar Kalau tak ada majlis ilmu kita suruh dia Buat kerja sekolah boleh je Alhamdulillah Mari kita masuk bak kita babu fadlil jamaah ketahuilah kiranya wahai saudaraku bermula sembahyang lima waktu seorang diri di rumah atau lainnya berhasil jua pahala dan lepas daripada tanggungan yang difardukan oleh Allah azza wajalla nah di tuan secara umumnya dia katalah begitu maknanya yang penting kita kena solatul jamaah dan sembahyang berjamaah itulah yang lebih besar pahalanya Apakala didirikannya dan dikerjakan dia barang mana tempat Orang ni tak boleh nak pergi masjid Contohnya Uzur, sakit Tak lagak nak berjalan Kita solat jemaah di rumah kita Panggil anak, panggil isteri Lebih-lebih lagi yang wanita-wanita ada di rumah tu Kita jadi imam Supaya kita tidak kerugian solat jemaah Itu maksud dia Tapi kalau sihat, Awak nak pergi masjid, laki-laki yang perempuan boleh solat di rumah, tunggu yang yang solat di masjid tadi balik jadi imam di rumah. Tetapi dalam masjid itulah pula yang berganda-ganda besar pahala berjamaah daripada sembahyang di rumah. Mana di rumah ni darurat lah waktu kawi, waktu PKP dulu solat dah di rumah ataupun waktu keuzuran tanda itu waktu kita uzur kita hiyakkan solat hidupkan solat jamaah di rumah kita dan sembahyang di masjid Mekah dan Madinah dengan berjamaah itu lebih besar pahala dari mana-mana masjid lain mana nak lawan tulis pada jemaah solat di masjid Mekah pahala dia mi'atu alfin seratus ribu solat di solat di dalam masjid Madinah tengok di dalam masjid Madinah bukan di dataran pahala dia seribu jauh jarak tu Mekah seratus ribu yang ni seribu ada riwayat kata Ada riwayat kata Baitul Maqdis 500 Masjid-masjid lain 27 Cuma tengok, tengok bilangan Jumaat ramai ramai sikit pula Ada lagi bonus lain pula Kita kata Alhamdulillah Maka seorang yang sembahyang dengan seorang diri Ia ini dengan tiada berjamaah Dapatlah ia satu darjat Darjat solat tetapi sembahyang dengan berjamaah itu dapat ia 25 atau 27 darjah. Dengan dalil hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al Tirmizi rahimahullahu taala, tengok hadis nombor 57, Ani bin Umar radhiyallahu anhuma qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul jamaah tafdulu ala salatir rajuli wahdahu Bisab'in wa'ishrina darajah Maksudnya Sembahyang berjama' itu melebihi ia pada pahala Atas sembahyang seorang laki-laki Seorang dirinya Dengan 27 darjah Hak semaya dua Hak semaya seorang Dengan apa ni Semaya berjama' 27 darjah Kata Abu Isa Bermula hadis Ibnu Umar ini hadis Hasan lagi sahih intaha kata di muhakkik pengarang kita ini dan hadis ini telah dikeluarkan oleh Imam Al Bukhari dalam salat dalam sahihnya fi babi fadli salatil jamaah dengan beberapa riwayat. Mana Bukhari bawa beberapa hadis yang menunjukkan kelebihan salat jemaah dan telah dikeluarkan oleh Imam Muslim juga dengan beberapa riwayat dalam sahihnya dan dikeluarkan oleh Imam Syafi'i dalam Musnad Syafi'i. Imam Syafi'i ada kitab dia nama dia Musnad Al-Syafi'i ataupun dia keluar dalam kitabnya Al-Um Al-Um kitab induk yang dikumpulkan daripada daripada apa daripada riwayat-riwayat yang telah diterima oleh Imam Syafi'i rahmatullahi taala ala, ala jami'i umma ana jami ulama' ulama'il ummah Masalah 189 Sembahyang berjemaah dan sebab besarnya pahalanya ha, semuanya, jemaah ni kenapa besar pahala dia kenapa besar pahala dia wahai saudaraku dengan hadis tadi hadis Bukhari tadi kita ketahui lah berapa kebesar pahala berjamaah itu hingga 25 derajat lebihnya atas satu riwayat ha, tulis tepi kitab tu ada riwayat 27 Ada riwayat 25 Macam mana nak kontra ke Kesalah-salah kira ha, Ini ini di antara poin mengaji hadis Bila hadis ada yang berbeza Kita kena kumpulkan dua hadis Dan kita tengok Apa pandangan ulama dalam masalah ini Kontra Berlawan Ataupun ada benda lain ha, Dengar ni Maka bagi orang yang suka kepada ibadat yang besar pahalanya dan yang insaf akan dirinya orang insaf orang yang orang panggil orang yang sedar diri tiadalah ia mundur dan malas daripada mencapai laba yang besar ini dengan sedikit jalan usaha berjamaah walau kana di rumah Tengok tuan saya dia berguna malam ni. Walau kana. Tengok dia dia Melayu dia buh kok Arab. Walau kana, walaupun. lah, walaupun. Di rumah. Maknanya kita tak nak pergi masjid. Kita mesti solat juga di rumah. Panggil anak-anak panggil keluarga kita solat. Atau di surau. Ha, surau ni lain pada masjid. Surau, musalla, tempat kita ni banyak istilah. Surau atau musalla tetapi yang lebih afdal ialah solat di masjid. tuan Syekh kata yang afdalnya kita solat di mana? Solat di masjid. Tengok. Ambil kata-kata hikmat dia. Kata-kata hikmat Syekh Al Marbawi rahimahullah dia kata apa? Maka bagi orang yang suka kepada ibadat. Tulis sikit kata-kata hikmat. Bagi orang yang suka kepada ibadat yang besar pahalanya yang insaf akan dirinya akan mati akan bertemu dengan Allah akan berjalan seorang diri dalam kubur tiadalah ia mundur dan malas dia tak akan mundur dia tak akan malas daripada mencapai laba yang besar mencari keuntungan yang besar ini dengan sedikit je usaha iaitu berjemaah solat jemaah banyak pahala Pertamanya kita solat di masjid. Darajat yang kedua di surau atau balasah, musalla ataupun kalau terpaksa di rumah kita alhamdulillah. Kata-kata ini dikembarkan dengan kata-kata Syekh Daud Al-Fathani rahimahullah. Syekh Daud Al-Fathani dalam kitab Musalli, Muniyatul Musalli yang tuan-tuan kebanyakannya diajar di masjid-masjid, di surau, di kampung kita ni dia kata apa? Di antara orang yang tidak peduli yang tidak menghiraukan agamanya iaitulah orang yang tidak melakukan salatul jamaah. Syekh Daud menganggap orang yang tak salat jemaah ini orang yang tidak yang tidak merendahkan tidak menghiraukan arahan agamanya. Allah. Ana bila baca kata-kata Syekh waktu ana bentang satu kertas perbincangan di Kota Baru itu kita kata di antara ketegasan Syekh Daud iaitu dalam isu salatul jamaah. Tegas Sehingga dia kata kalau lah anak kita tak mau salat juga dia sudah balik tidak ada gunanya kita duduk bersama dengan kita halau je mereka keluar daripada rumah. Ha. Main-main lawan dengan humarait kita hari ni. Ha. Baik, itu kata-kata hikmah. Tuan-tuan boleh tengok dalam satu risalah yang saya keluarkan tajuk dia Salatul Jamaah. Salatul Jamaah. Cari Salatul Jamaah. Ada kata-kata kut -kata situ. Alhamdulillah. Adalah sebab Nah, ah tu Kenapa kau besar pahala solat jamaah? Tuan Syekh buat analisa. Adalah sebab besar pahalanya ialah kerana seseorang itu apabila telah mengambil air sembahyang dengan sempurna-sempurna wuduk Mana kita wuduk kita dengan sempurna serta kosaknya pergi jamaah kita ambil wuduk di rumah. Keluar daripada rumah nak gimana tu? Masjid Jangan niat pergi pasal malam Walaupun tepi masjid ada pasal malam lah. Lagi masjid Dengan kosak mana niat pergi berjamaah Maka dituliskan oleh Allah Ta'ala Pahala tiap-tiap langkahnya ke masjid itu Setiap langkah kita ditulis pahala Langkah lagi kita angkat kaki Dihapuskan dengan sebabnya akan kesalahannya Allahu Akbar Selangkah pahala selangkah hapus dosa Dan manakala ia sembahyang akan sebagai sembahyang yang cukup sempurna Salat betul-betul Sapa di masjid kita salat tahiyatul masjid Jangan duduk buah di tangga masjid Kita bukan dilantik mari ke masjid jadi jaga Kita lantik di, dijemput Mari ke masjid untuk salat Salat tahiyatul masjid Tunggu orang yang komat ha, Apa jadi? Selepas selepas salat maghrib Tunggu lagi salat isya Apa kita dapat? Tengok ni Maka dan manakala ia sembah yang akan sembah yang cukup sempurna Tiadalah berhenti malaikat minta ampun akan dosanya Selama ia dalam sembah yang itu Dan tambah lagi Dan termasuk menunggu solat Tadi tuan-tuan datang awal Pukul 9.30 setengah pagi dah Masuk masjid, tahiyatul masjid Kemudian kita tunggu maghrib Lepas solat maghrib ini tak keluar Tunggu isya Kata Nabi SAW Seorang itu ditulis pahala solat Selagi dia duduk di masjid menunggu salat dan kita yang kedua kita dapat doa daripada malaikat, malaikat doa, doa kepada kita sekarang, Allahumma ufillahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ufillahu, Allahumma ya Allah berilah keampunan kepada hamba-hamba ni, ya Allah berilah rahmat kepada dia. Kalau kita dengar mati dah kita sini. Kita tak dengar, kita dengar dengan mata hati kita, rajin kita ke masjid, kita akan tunggu salat. Yang pertama sudah tunggu salat yang kedua. Waktu yang paling relevan untuk kita tunggu Maghrib insya Jangan lari balik Ada kuliah kita dengar Tak ada kuliah kita baca Quran Satu lagi waktu yang elok kita tunggu Selepas solat subuh Sehingga duha Sehingga naik matahari Melepasi waktu larangan 15 minit Kita solat duha baru kita balik Nak gimana? Orang Kelantan kata Lorak nak gimana demo? Lorak nak gimana? Nak pergi cari teh tarik Lepas tu tandah ya gigi ya lah orang sangat tu akhirnya ketandas je. Ni kita duduk sini pahala banyak kelebihan Allahu akbar. Saya kempen tambahlah kepada kata-kata Syekh Al Daud Petani, kepada Syekh Al -Al, Al, -Al, Marbawi, Abu Anah lagi tambah tuan-tuan dan puan-puan kekalkanlah solat berjamaah selagi hayat di kandung badan selagi kita sihat melangkahlah ke masjid bila kita sakit ketika itu malaikat akan mencari kita di rumah diberinya pahala pencen orang ni pahala salat berjamaah dia tak pergi jemaah sebab dia sudah sakit tuan-tuan dan puan-puan tak akan rugi tidak akan menyesal kita habis masa di masjid tetapi kita akan menangis yang tidak berfaedah kita akan menyesal yang tidak berkesudahan Allah anugerahkan kepada kita sehat wal afiat tapi kita lara leka tak mau ke masjid Duduk di sana di sini Kita katalah haula wa quwata illa billah Kita minta dengan nama Allah Ta'ala yang maha andah Dengan sifat yang maha tinggi Supaya Allah curahkan kepada kita istiqamah Bawa Dan juga Anugerahkan kepada kita dapat kita bawa Kumpul keluarga-keluarga keluarga kita Anak-anak cucu kita Dapat salatul jamaah di masjid Lima waktu selagi hayat di kandung badan Dan kita berdoa supaya Allah Ta'ala akhirkan hidup kita Dengan husnul khatimah sama ada kita sedang solat dalam masjid yang pentingnya kita berada dalam suasana yang begitu baik amin ya rabbal alamin baik kita pergi kepada masalah uh, dan ada ada di sana satu kelebihan yang besar satu lagi kelebihan solat jemaah ni tulis itu dan ada di sana satu kelebihan yang besar solatul jamaah iaitu menzahirkan ketandaan Islam dengannya beramai-ramai. Jadi kita solat jemaah ni kita nak tunjuk kuat tak kuat orang Islam di tempat kita ni tengok solat jemaah dia penuh tak penuh masjid, penuh ke tidak surau. Kalau penuh, falillahilhamdu <tuk> Kalau tak penuh, gi tarik ahli-ahli jemaah kita yang biar mari. Nah, jemaah mari kalau ada projek. Ha. Ada majlis makan-makan, anak apa ramah sikit. Ha. Kena majlis makan wahruya, penuh. Penuh mana? Penuh masjid kau penuh tangga? Ingat penuh waktu makan. Tak, tak jadi kita nak penuh dalam ni waktu solat ni. Ha. Allahuakbar. Tengok ni. Dan menunjukkan satu hati setiap tiap waktu dan berpandang-pandangan dan bermesra-mesraan setiap masa. Mana kita tengok saudara kita, tengok sahabat kita, kita tengok orang-orang yang kita sayangi di masjid, dulu bersama kita solat jemaah sekarang ni sudah tidak ada. Duduk mana dia? Sama ada di hospital Ataupun duduk berehat di atas katil putih di rumah dia, kita pergi ziarah. Ataupun mereka sudah berada dalam kubur, kita doakan mereka. Allahu Akbar. Ini kelebihan. Dan bersatu tempat ibadat dan amal, yang membersihkan hati seorang ke atas seorang, dan mengikat kasih seorang dengan seorang yang lainnya, daripada beberapa sebab yang besar-besar, yang menjadikan besar pahala berjamaah itu. Allahu Akbar. Pahala berjamaah kita besar maka saya ialah tiada seorang meluputkan dia kalau kita dah tahu benda ni motivasi kita sangat besar jangan siapa-siapa lari daripada salatul jamaah Allahu Akbar masalah 190 Sembah yang berjamaah ada bermacam-macam darjah pahala. Nah, tadi 27, ada 25. Apa dia maksud? Wahai saudaraku, dalam masalah 189 itu telah diterangkan pahala berjemaah itu ada bermacam-macam riwayat. Setengahnya mengatakan 25 darjat dan setengahnya pula 27 darjat. Dan setengah riwayat pula menyebutkan 25 juzuk. Maka dengan bermacam-macam riwayat itu apakah analisa yang kita boleh rumuskan kepada riwayat-riwayat yang ada? Dapatlah kita ketahui akan sembahyang berjemaah itu ada bermacam-macam darjah. Kata Imam Nawawi rahimahullahu Taala, bermula bersalah-salahan darjah hadis-hadis itu bersalah-salah hadis itu dua tujuh, dua lima, dengan uh, sebab bersalah-salahan segala hal orang yang sembahyang. Setengah orang dapat dua puluh lima darjah dan setengah pula dapat 27 dengan sekira-kira kesempurnaan dan pemeliharaannya atas segala ke apa ni kelakuan sembahyang dan khusyuknya dan banyak bilangan orang berjamaahnya dan kebelihan mereka itu dan kemuliaan buminya dan lain daripadanya. Jadi kita tengok keadaan. Ada setengah apa ni syarah lain dia dia, dia, dia analisa dia macam ni. Yang 27 yang full bersama imam. Imam takbir Allahu Akbar, takbiratul ihram, kita ada belakang Allahu Akbar. 27. Hak mari separuh jalan dah. Masbuk itu 25. ada juga sama macam tu. Ada kata hak khusyuk 27 kurang khusyuk 25. Tapi alhamdulillah para jemaah jangan lari daripada masjid Jangan lari dari solat jemaah 27 ke 25 Kita tetap mendapat kelebihan yang besar Daripada orang yang tak pergi masjid Masalah yang terakhir dalam CD ini 191 Sembah yang berjemaah itu Dengan berapa orang yang diaktibarkan jemaah ha, Tulis Berapa orang baru jadi jemaah Kalau solat jemaah dulu kita bincang dah 40, 30 lebih 12 solat jemaah biasa ni ini bukan jumaat berapa orang kata imam syafi'i rahimahullah dalam al um al um tu nama kitab dia kemudian daripada telah didatangkannya akan hadis-hadis dalam masalah tadi hadis kelebihan berjemaah tadi dan sembahyang yang bertiga orang ke atas apabila menjadi imam mereka itu seorangnya ialah nama berjamaah dia kata kita ada tiga orang. Seorang imam, dua makmum jemaah. Maka kata kata ini. dan aku harap akan sembahyang berdua seorang jadi imam dan seorang juga makmum juga diberi nama berjamaah. Contohnya kita sakit di rumah, tak ada orang dah. Kita kita dengan isteri ya duduk. Anak selalu bergurau, kita kata kita ni fasa hidup kita ni ada dua fasa yang pertama dia panggil fasa minyak angin yang eh, minyak wangi fasa yang kedua dia panggil fasa minyak angin kita ni duduk fasa mana ni minyak wangi ke minyak angin ha? dekat dengan minyak angin dah ni dah masuk-masuk bilik tu wah bang hmm, mak dia sakit kepala tu minyak cakap apa bunyi dulu lain masuk-masuk oi oh, fresh sai bang dah bau bunga ros lo ni bau cakap ya, apa ingat apa jadi kita nak pergi masjid tak boleh. Jangan tak solat berjamaah. Mesti. Walaupun dua orang solat jemaah. Kita berhenti di RNR. Kita seorang contohnya. Tunggu seorang lagi. Mari, mai main, main. Eh, solat berjamaah. Ni anak pun tak tahu nak. Apa medium yang kita boleh sampai kepada masyarakat. Bila kita solat jemaah. Kita lewat mari contohnya. Masjid, orang okay, solat. Kita pun solat buat jemaah baru panggil orang ni panggil hok dengar dengar lah mari masuk sah hok tak dengar apakah kerah gitu semaya sore dia hujung sore hujung ni kita kata sampai bilalah masyarakat kita nak, nak dapat kesedaran rugi solat jemaah walaupun di RNR walaupun di surau walaupun di di mana-mana saja solatlah berjemaah dah lah nak pergi masjid tak sempat dah kita Allah lah kita kata la haula wala quwwata illa billah ha dan tiadalah aku sukakan seorang meninggalkan berjamaah Dan jikalau sembahyang akan dia dengan anak isteri Dan hamba sahayanya di rumah sekalipun Siapa yang ingin kata aku tak suka benar Mungkin solat salat jemaah Walaupun tak nak pergi masjid tak boleh Kita salat saja dengan anak isteri di rumah Lebih baik daripada musalat seorang Salat di ar arak ar dengan kawan-kawan Lebih baik daripada kita salat seorang Allahuakbar Hmm dan hanya sahaja sembahnya jemaah itu ialah dengan bahawa menjadikan imam oleh orang-orang yang sembahnya itu dengan seorang laki-laki. Nah, -laki. syarat dia lah. Syarat nak jadi imam mesti laki-laki. Kalau kalau makmum tu apa ni laki-laki dia tak boleh perempuan jadi imam. Jangan. ni ada sari dua ni simbok geng-geng libra dia kata dia jadi imam kepada suami dia. Ini kacau punya orang. Jangan dia ikut. Tapi kalau dia semua perempuan boleh Rumah ni tak ada laki-laki Wanita belaka ada Ada ibu tunggal Ada anak tunggal Ada Semua wanita Ataupun waktu dia majlis kuliah wanita Tak ada laki-laki di, di dewan mana-mana ha, Salat jumlah Imam wanita tak apa Tak bolehnya wanita mengimamkan lelaki Tak Tidak boleh Maka apabila menjadikan imam oleh seorang dengan seorang laki-laki Maka ialah namanya salatul jamaah Tapi kalau sama semua wanita tulis itu. Kalau semua wanita boleh wanita jadi imam, tapi syarat dia kena duduk sama dalam sah yang sama. Yang, yang duduk depan macam pak imam kita ni. Mak imam tak duduk depan kita. Kalau duduk depan juga tu makna dia tidak habis mengaji lagi. Maka tiap-tiap banyak bilangan orang jemaah serta imam ada lebih suka kepada aku dan lebih hampir kepada maqasid objektif solatul jamaah itu insya Allah daripada kelebihannya. jadi siapa kata lagi ramai orang berjamaah lagi besar pahala. Jadi saya tamatkan perbincangan ini dengan penjelasan. Masjid kita ni ada 50 orang contohnya. Masjid lain 500 orang solat jemaah. Jadi kita kena pergi cari solat ramai. Lebih besar pahala. Tetapi ada klaus. Ada dia punya kecuali kalau kita semua lari majlis besar belakang majlis kecil ada orang tak patah jemaah lah. lebih afdal awak hidupkan surau di taman kita walaupun tak ramai sebab kalau kita lari semua tutup surau nah, jadi kita kena tengok masalah sebab itulah kata di ulama kaedah al-hifazu ala nafsis salah awla min muraati makanis salah menjaga solat tu sendiri lebih afdal daripada jaga tempat solat. Kita sekarang ni kita nak jaga solat di kampung kita supaya solat jemaah kita tidak hilang, tidak lari. Lebih baik daripada kita hanya mengambil ruang untuk kita mendapat pahala yang banyak tapi seorang kita je pergi yang menyebabkan orang lain akan kehilangan jemaah dan mungkin tutup jemaah. Maka kita katalah walaupun kecil surau di kampung kita balasah di di karyah kita lebih baik kita hidupkan salatul jamaah daripada kita tinggal mencari kelebihan yang ada tapi sekali-sekala kita larilah juga kan tamatlah alhamdulillah insyaallah dalam siri yang akan datang kita akan bincang tentang hadis bahayanya amaran keras kepada orang yang sehat wal afiat tak mau salat jemaah jadi para jemaah ingat minggu yang akan datang tolong kerah anak-anak cucu buat naik kereta mari belakang. Dia kata ada jamuan kau di masjid, ada hidangan istimewa. Kita nak bagi motivasi supaya jangan lari daripada solat jemaah. Boleh? Insyaallah. Nah, kalau saya yang anak-anak buat marilah. Ini kita sendiri kita sayang kita sore ya, agak. Jawapannya lagu ni juga, kada ada dia ni. Hmm. Kalau boleh buat jamuan anak Sumaya Ahmad panggil mari. Kita bagi motivasi biar berasa ya gitu. Nah, biarnya semangat nak solat jemaah. Baiklah para jemaah sekalian, alhamdulillah tamatlah perbincangan kita, alhamdulillah subhan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasabi ajmain walhamdulillahirabbil alamin.